Kiasannya banyak. Start lah. Oh, dia ada macam tempat view. MVP bersungguh-sungguh tengok. Kau pernah handle? Kena tembak bahagian otak. Ui, ganas lah. Nampaklah tembus keluar. Bila kita tekan tu, dekat otak pun dia keluar. Cip, cip, cip. Pancut-pancut. Oh, serius lah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Kamal. Saya Dr. Rafiq. Hari ni kita ada tetamu istimewa. Terang lu. Okay, saya Dr. Afiq. Nama manja dia orang panggil apa? Rafiq, dia study sama-sama tu. Aku yang kena. Ya, ni Dr. Afiq, ni Dr. Rafiq. Kalau manja dia aware lah. Afiq mana je? Aku tak manja sangat. So, Dr. Aware, emergency specialist, pakar perubatan kecemasan, yang sekarang ni sedang berkhidmat di Pusat Perubatan UM. Terima kasih boleh datang hari ni. Thank you lah datang Meluangkan hari masa. ni. Jauh sampai ke sini juga. Terima kasih juga jemput. So hari ni kita nak tengok cerita Mak Saleh. Tajuk dia Code Black. Rasanya ramai juga yang request pasal Code Black sebenarnya. Okay, tapi sebelum tu, terima kasih banyak-banyak atas sokongan anda semua. Jangan lupa subscribe, like dan share. So, kita terus dulu. Ni Code Black episode 1 season 1. So kita Tak start. pernah tengok juga kan? Tak pernah tengok? Tak pernah tengok Oh, lagi. cerita ni cerita lama. Cerita lama. Okey. Hello. Bismillah. Code Black. 300 times per year. Hello, residents. Dr. Walsh will be here shortly. For now, you got me. I'm Jesse Salander. For the next 3 years, I'm your mom. I'm the senior ER nurse, and I can promise you there's nothing that goes on in this house your mama don't know about. Try hiding something, your mama will find out. You think you're smarter than your mama because you got Selalu orang anggap kalau nurse ni mesti perempuan. You are not. Tapi nurse sebenarnya ada lelaki. When you're lying, crying, or dying. And it's not only my job to teach you right from wrong, but to make sure you don't leave here in 3 years thinking. Yang panggil male nurse ni. Male nurse. Sampai dia kena panggil male nurse kan? First year resident, thank you. My name's Krista. Mario, where'd you intern? UCLA. Can't beat the tuition, eh? Well, no, NYU. We'll be paying off loans on your age. Thank you. Kata dia tua. Let yourself apply every year to learn emergency medicine at the Civic Cathedral, which you are about to enter. Ah, masuk Civic Cathedral. This Bang, Punya kita ni kot. Term-term kat sini. insiders punya ni, language. hospital real estate in the nation, where emergency medicine was born, where the Secret Service preserved the trauma bed for the president. Sejarah emergency medicine ni negara mana paling terror? US quite established lah. Malaysia ni agak baru ni. Oh. Dia punya specialty tu macam junior lah. Australia, negara lain macam quite established. Japan pun okey juga. Tu British pun. dari segi establish. Tapi macam yang start inisiatif ke, contohnya yang sebelum ni tak ada pun sub specialty emergency medicine, tapi dia start dulu ke US lah. US lah. Kita pun banyak refer pada US je. So Oh ya. US punya guideline. Dia orang rajin buat research tu, try ramai rakyat. Cerdik tapi dia punya pemimpin. Perimeter, which we call the side, are for the patient who put off dying for a few minutes. And then this here, this is for the ones who are trying to die on you right this second. This, ladies and gentlemen, is center stage. People come here for one reason, and one reason only, to get one last miracle. Now, Memang ada ya apa ni center stage, side, ada nama-nama macam tu ke? Yang aku tahu zon merah, zon kuning, zon hijau tu je. rasanya buat dia ikut hospitalnya setting lah. Kalau basically ada red, yellow, green. Yang tu yang biasa lah. Biasa. Oh okey. Ataupun nama lain resus, semi-critical zone, non-critical zone. So, different hospital different dia punya protokol dia. Itulah, ada tempat macam dia ada letak Asma Bay. KL dia ada apa dah satu area yang macam Amber. Amber, Amber, macam in tempat between. buffer dia. In between red and yellow ada satu amber. Ya. Dia, Oh okey. dia observation ke apa? Dia macam in between critical. Kalau macam mungkin red nak downgrade ke yellow tu mungkin in between. Tapi yellow KIV upgrade ke. So, macam Tapi zone tu macam agak busy lah. All the time macam penuh. Ya. tak pernah pun pergi tapi ada yang Aku macam dah tu. tengok sekali. Ya. So dekat PPM ada. Kita akan buat, kita tak panggil amber, kita panggil orange zone nanti. Orange. Orange pula. See? Hospital lain dia punya cara dia. now, in your mama's house, there is a number one rule.
And in order that you properly obey this number one rule, ask me all the questions you think are stupid. Why? Because you're going to be too afraid to ask daddy. So better to ask me than to violate the number one rule, which is that you are not, under any circumstances, allowed to kill a guest in my house. If he's mama, who's that? Kiasannya banyak. Start lah. Homeboy drop off. What the hell's a homeboy drop off? Gangbangers leave the wounded on the sidewalk. Jesse put the door about the homeboy drop off. Sounds racist. They gave it and Oh. Dia tinggal lah. Dia belasah-belasah dia tinggal injet tu. Baik pula nak tinggal. Tu lah. Dia macam ada setengah orang ni dia seksa tak nak bagi mati. Dia nak bagi hidup tapi barely alive. Bagi rasa faktor. Bagi rasa. So hidup lagi, lain kali boleh bagi. I can do it. Get up there. Okay. Here. Put your finger down where my finger is, right? Feel that little thing wiggling around like a worm trying to get away? Yeah, that's a carotid artery. Your finger is now the only thing she's got analyzed. Okay, go. Dia rasa carotid artery tu wiggling. Dah keluar ni. Dah sebab nak pancut kan. Oh, untungnya. Dia tembak kan. Itu dia tekan je kan. Dia compress lah kan. Oh, dia ada macam tempat view. Dia buat CPR. Panjat tinggi. MVP. Sungguh-sungguh kau tengok. Apa tu? Sak siapa semua tu? Skolin. Oh. Intubate. Tak cukup tinggi tu buat CPR. Tak efektif. Tak efektif? Sekejap lagi kita dengar. It's going to take a vascular surgeon an hour to replace that vessel. He didn't have an hour. He didn't have 10 minutes. And all that blood's going to end up on the floor underneath the dead man. It's far tonight, Mom. We're going to need that blood. Yes, we will. You're not gonna try to kill me. You're just gonna kill him? What's going on? I need a vas cap. There's also creating all the protein that I can get. Yeah, what? Focus on what I'm doing. Finish your work. Tahu. I'm replacing all the patient's blood with ice cold safe. Why am I doing it? So I need assistance that Dr. Hudson. I'll be the black with no sugar. The theory of cold infusions that can create a temporary suspension of animation through hypothermia, binding the patient. In theory, the hour would take a surgeon to repair the artery. Bingo. So you were right. We're all going to count. We're going to kill him to see. All right. Pak. Ha. Dia dah jadi macam montaj. Introduction. Dia dah kalau dah carotid tu dah expose. Kalau lagi kau CPR lagi dia keluar kan? Patutnya kau tekan dia keluar. Blood pressure dia kan. Betul. Pancut-pancut lah. So that's why kena secure the bleeder tu. Kau pernah handle? Kau pernah tak macam situasi yang lebih kurang? Dia tak apa ni, bukan dekat sini lah, tapi dekat bahagian otak, bahagian arteri. Bukan tak lah. Accident kan? Bukan dia. Bukan itu. Saya tu case assaulted juga kena. Oh serius lah? Ui ganas lah. Kena tembak dengan tembak? kena tembak. Lepas tu dia keluar dekat, nampaklah tembus semua. Bila kita tekan tu dekat otak pun dia keluar. Pancut-pancut. Satu je soalan, survive tak? Tak sebab. Tak survive. Yalah. Macam mana? But we did, I'm sure mesti you did your best kan? Bila kita nampak dah keluar otak tu, okey lah. Saya dah ambil lah. Kena stop lah. Okay lah, first impression lah. Kalau nampak orang yang jenis macam tu, agak-agak boleh survive tak? Possible tak survive macam tu? Dia tengok amount of the bleeding tu macam mana lah. Kalau terlalu banyak, massive tu, kita akan buat our best. Kalau dia sampai tu memang baru sampai, kita akan buat lah all the best. Betul juga. Kalau macam memang dah datang dah macam sejuk semua, very pale, kita bagi sometime lah buat 20 minit tu, try resuscitate. Dan kalau tak berjaya, kita off lah. 20 minit. Yelah sebab dia banyak faktor kan. Tak tahu bleeding banyak mana, berapa lama, apa injury dia, situ saja ke ada tempat lain lagi kan. So bila okay, cakap pasal bleeding tadi kan. Okay, bleeding macam tadi, bleeding banyak habis banyak apa semua tu kan. In term of nak replace ni,
kita nak replace darah yang hilang semua tu dengan darah baru lagi, macam mana dekat emergency ada stok banyak ke ataupun negatif lagi tu. negatif bukan lagi. senang tu. Biasanya yang kita kalau emergency kita akan keep 2 bag yang safe O dipanggil. O negatif. O blood lah. So kita akan bagi kalau datang macam ni massive bleeding, kita akan start dulu dan kita order yang new set of kita panggil major transfusion lah. Keep tu maksudnya keep di blood bank lah. Kit yang dah ada dekat emergency. Ada? Yang ada biasa 2 atau 3 pack safe O lah. Ada dalam peti tu lah. Ada peti. Oh memang sentiasa ada. Berapa lama boleh simpan blood tu? Ke dia akan tukar-tukar? Dia akan tukar because blood bank punya ada protokol dia. Ikut blood Dia bank. akan check lah. Okay. Kalau kita tak guna nanti dia mungkin akan replace. Okey. Sebab biasanya nak request blood ni banyak protokol dia sikit kan. Nak kena apa isi borang kena ambil tu ni, nak kena cross checking pun semua baru dapat blood. So kalau yang macam yang tadi kata tu ada safe O tu, maksudnya dah ready siap-siap. Tak payah cerita banyak, ambil termasuk je macam tu. Betul. Tapi itu untuk yang first blood, tapi at the same time kita kena order satu lagi blood yang dipanggil major transfusion protocol. Dia ada set blood darah merah, platelet, cryoprecipitate. So itu yang set blood yang boleh cover lah. Biasa kita bagi one unit each lah. And ratio dia 1:1:1 tapi 4:4:4. So kalau macam apa-apa kes sekali pun kalau perlu kata transfuse, ada tak yang macam okey macam tadi katalah kalau dah banyak dah hilang darah apa semua, still nak kena masukkan blood juga ke, ataupun ada tak kes-kes yang macam tak perlu masuk blood dah? Ada possible-nya tu? Tak ada. Biasa kita bila dah datang tu by clinically and kita kena judge lah futility dia macam mana. Dan decide terus resuscitate ataupun nak terminate. Tapi macam tadi kita nampak memang kenalah resuscitate, nampak macam fresh lagi. Dia pun nampak macam nak kata ada bergerak tak lah, tapi nampak macam fresh lagi lah, baru berlaku lagi. Orang kata baru drop letak kan, masuk bawa resuscitate lah. Dia cakap tadi pasal kata nak terminate dengan nak teruskan resuscitate, susah kan? Betul. Siapa yang akan decide tu? Biasa physician lah, maksudnya pakar yang bertugas tu. Decide perlu okey. Berapa lama, 20 minit ke 30 minit ke 1 jam ke. Kalau secara kasarnya playing God. Orang akan kata macam tu lah. Maksud kita decide siapa hidup sama mati. Kita decide siapa hidup siapa mati kan. Macam Dr. John tu. Kan? Ya tak? You tanah saya. Dan kita tengok umur juga. Satu ada umur, pre-morbid dia, keadaan dia sebelum berlaku, dan berapa lama dia dalam keadaan macam tu, dah hospital berapa lama period masa dia bawa tu. So kalau dapat order history complete, then physician guna dia punya kepakaran dia, Judgement call lah. Judgement untuk decide. Itulah, tak ada betul salah kan. Semua kita nak buat for the best outcome lah. Kita nak kena resource yang banyak nanti. Ya betul. Udara lah, benda-benda tu semua kita kena kira juga. So tengok daripada overall dia buat resuscitation ni, itu resuscitation lah kita panggil kan. Daripada kereta dia sampai ke dalam, sampai dia nak plan untuk masuk, tu dua soalan lah. Apa impression untuk semua resuscitation dia? Yang kedua nak tanya betul ke protokol yang dia pakai cold saline tu. Dia teorinya ialah dia nak masukkan darah dah hilang banyak, nak ganti dengan air yang sejuk tu untuk ganti dia punya volume, supaya dia nak shut down sekejap dia punya body, boleh repair Masuk resusc darah balik. So macam mana? Apa cerita ni? Cerita ni kita Aku tak pernah jumpa macam ni. Cerita ni kita background dia lama. Okay, yes, betul. So every macam 5 years, 10 years tu biasa ada protokol baru. Lepas ada kajian yang baru. Orang buat study, okay, this is best practice. So dia akan improve lah. So kalau nampak tadi dia bawa masuk tu, taklah nampak banyak benda yang major yang mungkin sekarang ni tak praktis lah. Melainkan yang dia duduk atas tu, kalau nak buat CPR tu, sekarang kita tak sarankan lah. AHA yang badan besar lah, body besar, ni American Heart Association yang kat lain pun tak suruh buat CPR on moving trolley. I can do it. Get up there. Okay. We need some suction. Ella. Call a TTA. What's the level 1? Dah tak buat lah? Satu safety kita lah. Kalau kita buat, kita jatuh. Betul. Ada. Tapi tu memang biasa nampak dulu. Sambil push tu. Aku sendiri pernah tengok hostel masa medical student. Banyak je kan, drama pun ada. Banyak buat. Drama pun ada. So sekarang is not a practice Nak practice. Kita kalau push masuk, start lah. Tapi on the way tu, biasa kalau dalam ambulans, kalau dia akan bawa dalam ambulans lah, dan keluar, cepat-cepat push. Tapi mungkin ada on the way, bergerak lah macam tu, instead of sikit-sikit lah bukannya. So, kalau macam tu kepada producer drama, lepas ni kalau nak buat medical drama yang ada CPR apa semua, jangan on the moving trolley Kena up to date dengan current punya guideline, sebab tu penting untuk follow apa-apa kursus. Betul tak? Kursus BLS ke, basic life support.
Kalau nak buat yang moving kena pakai external compression. Yang machine tu pasang tu. Yang pasang machine tu dia akan auto lah. Kita tunjuk Boleh gambar tolak je. Kita tunjuk gambar. Boleh yang dia. So go ahead and hit the green button. Now during CPR, you want to make sure that this yellow line always stays in line with the yellow line on the board. UM ada benda tu? Kita ada Apa nama dia? Dia banyak jenis. Ada yang autopass. Yang baru yang nampak canggih yang terkini lah Corpus daripada Germany. Kita bukan promote Harga agak-agak boleh beli banglo berapa tingkat? Mahal lah. Bawah 1,000 lah. Oh, tapi still tak nak rosakkan benda tu lah. Benda tu memang kena tahan lasak sebab dia on mobile betul. bawa pergi daripada ambulans, bawa masuk dan benda tu continuous. So tak adalah orang duduk atas tu nak compress. Mission je buat. Mission buat. Oh, itulah tujuan dia. Tapi kalau let's say dah sampai ke tempat yang kita nak memang nak resusc dia, kalau macam dalam apa Dr. Kim ni dekat apa dia punya bilik tu, Hybrid room. hybrid. Kalau sampai kat bilik tu masih continue guna mesin ke orang kena replace? Kita continue dengan machine lah. Oh, sama lah. Dia So, punya effectiveness dia sama lah. ya, better but kita boleh jimat seorang. Resource yang untuk buat benda lain. Lagipun cara dia tekan semua standard kan. Dia punya depth dia standard. Kita ni dah penat slow sikit. Dia akan standard je. Kita nanti Kita beli graph tu dulu kan. Mesin ni so kalau dia kong habis. So apa cerita pula yang dia apa cold saline tu? Nama saline yang sejuk tu. Yelah, praktis lama pun macam tu. But resuscitation biasanya dia pun banyak lah. Kalau dalam trauma ni, dia punya study pun daripada dulu guna 1 liter lah, 2 liter lah run dulu. So biasanya kita paling minimum ataupun paling yang apa yang ada waktu macam dekat hospital, pre-hospital ambulans ke ataupun dekat luar, kita boleh bagi 1 pint 500 ml selain biasa je. Not necessarily cold saline. Tak sempat nak bawa pun. Tapi praktis dah lama mungkin study waktu tu adalah cold saline. Tapi sekarang kita go to blood terus pakai yang safe O tu kita kata. Tapi tu untuk kes macam hypovolemic shock macam ni lah. Kan? Yang hilang adalah darah kan, blood. Yes. So gantilah dengan blood. Ganti dengan blood. Selalu tak jadi macam apa ni, darah tak cukup, kat blood bank tak ada dah, terpaksa sampai okay lah, we cannot do anything. Takat ni tak ada lagi lah. Biasa kalau blood bank tak cukup tu dia menyerulah orang mendema. Betul. Supaya sentiasa angkat. Itulah tujuannya. Sebab tu your blood can save life. Betul. Dia sentiasa kena prepare untuk emergency. Kalau macam yang plan elektif ni mungkin dia boleh bergaduh sikit lah, nak bagi tak nak bagi ada. Yelah, boleh lah. Boleh sentiasa kena ada. Sebelum ni kita pernah promote pasal derma organ yang dekat mana tak cerita aku lupa. Playlist hospital playlist. So hari ni kita nak promote untuk derma darah pula. Derma darah sebab sangat penting lah. Ni baru seorang. Tak kira lah jenis darah apa pun. Ada yang kata tak apa, aku AB jarang orang pakai. Tak. We need all kind of blood. Asalkan kau sihat. Banyaklah center yang ni, pusat-pusat yang Banyak ada. Semua hospital besar. And then kadang-kadang dia buat blood drive kan dekat shopping mall. Mana-mana jumpa pergilah. Every 3 months boleh buat kan. Betul. Ni baru seorang tau, satu patient. So boleh bayang lah emergency berapa banyak patient kalau tiba-tiba tengah disaster apa-apa. And then banyak kan jadi boss pula. Semua dia nak kena oversee. Dia memang berkumpul ramai tadi kan. Tapi kalau sekarang time COVID ni susahlah nak dapat sebab orang kena pakai PPE semua kan. Guarded sikit Biasa lah. limited personal yang masuk dalam tu. Lagilah susah. Banyaklah orang yang kena personal seorang tu buat banyak benda. Macam ni dia boleh bagi-bagi delegate. Okay, you ambil ni buat ni kan. Sekarang ni seorang tu mungkin buat banyak sikit. Cakap pasal PPE aku nampak banyak tak pakai PPE. Itu memang fail. Darah sana sini semua. Yalah, kau mana emergency sekalipun kena protect diri dulu kan. Glove, mask, apron lah. Itu paling minimum kan. Buat yang tu dulu. Lah kita tak tahu kena blood splash kena mata kan. Kita ada cut ke. Okay, alright. Itu info-info daripada emergency. Kita tak tahu. Kita pun rasa macam baru belajar. That's why lah kita hari ni jemput emergency physician untuk sharing. Sebab kita bukan tahu semua benda pun. That's why kita perlukan kawan-kawan yang lain untuk sharingkan benda semua macam ni. So anyway, thank you so much. Thank you so much. Thank you. So nanti ada lagi video-video lain. Boleh. Belum habis lagi. Banyak. Emergency bukan satu tu je. Banyak cerita lain. Ada apa-apa take home message? Apa yang kalau biasa kita tengok dekat drama tu sebenarnya taklah menggambarkan protokol ataupun cara yang betul perawatan. Kadang-kadang ialah
dia pun mungkin tak rujuk, tak refer kepada pakar sebenar. Tu takut jadi misconception macam ini ke caranya, ataupun orang pun anggap macam tu lah caranya. Betul. So biasa yang viral tu intubation tu kan, masuk tube yang tak betul, pakai tube kan. So Breast tube lah. So kalau nak perlukan khidmat nasihat apa-apa boleh lah. boleh. Tak ada hal kan? Boleh. Tak apa. Boleh kontak kita orang dulu, nanti kita orang ke sana kan lah. Boleh kita tanya je. Alright. So jangan abuse perkhidmatan kecemasan, sebab kita memerlukan orang-orang kecemasan untuk handle macam ni lah. Itulah situasi yang tu dipanggil life threatening situation lah. Betul. Kalau datang sakit apa jerawat, Ulcer. emergency is not emergency lah. Kuku So patah, boleh kuku tahan pergi klinik berdekatan. Tapi the real emergency itulah yang kita akan handle macam tu. Right. Apa pun, this is just for fun. Memang kita buat ni untuk berkongsi ilmu dan maklumat, tapi ini bukan nasihat profesional. Jangan jadikan ini sebagai nasihat. Hari tu saya tengok antiviral pergi jumpa doktor. Dia suggest saya buat macam ni. Tidak. Ini untuk perkongsian maklumat. Okay. Alright, so rasa setakat tu dulu. Terima kasih banyak. InsyaAllah nanti kita tengok lagi video dengan Dr. Aware. So jangan lupa untuk like video ni dulu dan share kepada kawan-kawan yang lain. Kiranya ia bermanfaat untuk korang dan ia juga bermanfaat untuk orang lain. Okay, itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum.